sekiranya dalam majlis tu mungkin setahun boleh ke depan atau ke belakang. Itu kita akan bincangkan. Daripada itu ada satu dari kakak lah kira. Itu mohonlah minta sesuatu yang itu tak ada masalah.
sah, alhamdulillah. Thank you.
ada ke? Tak ada ke? Eh, ada appointment ke tak appointment? Ha, tak payah appointment lah. Tak payah appointment lah. Tak payah appointment lah. Thank you.